Kes darah beku selepas menerima suntikan vaksin AstraZeneca adalah rendah dan jarang berlaku. Menurut pengerusi Jawatan Kuasa Kecil Pemilihan Calon Vaksin COVID-19 Kementerian Kesihatan KKM, Dr. Kalairasu M. Perasami, berdasarkan data daripada Agensi Perundangan Perubatan dan Penjagaan Kesihatan MHRA dan Agensi Perubatan Eropah EMA, terdapat 168 kes trombosis dikesan di seluruh dunia sejak Mac lepas, dan dalam tempoh itu juga kira-kira 21.6 juta individu di seluruh dunia telah menerima suntikan vaksin AstraZeneca. Untuk 1 juta orang dalam tempoh 2 minggu ini akan berlaku hampir 40 kes pembekuan darah yang jarang berlaku. Kalau kita bandingkan dengan penggunaan vaksin AstraZeneca untuk 34 juta orang 2 minggu selepas pemberiannya, kes yang telah dilakukan adalah 5 untuk setiap 1 juta orang. Menurutnya lagi, jika dibuat perbandingan, sebenarnya virus COVID-19 ini adalah pembawa pembekuan darah yang amat tinggi, bukan vaksin sebenarnya. Bagi mencegah kemasukan